Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih tonton video ini. Ini adalah momen pertama kali kami sampai di Feldberg. Kebanyakan yang datang sini pastinya nak bermain salji sama seperti kami. Kami sungguh bersemangat bila sampai di sini. Namun, pelbagai ragam yang terjadi pada trip kali ini. Ada yang manis, ada yang pahit. Pastikan anda tonton video kami sampai habis ya. Oh ya, sebelum tu mari saya cerita sedikit tentang Feldberg. Feldberg terletak di bahagian selatan Jerman dan termasuk dalam daerah Breisgau-Hochschwarzwald. Fakta yang menarik tentang Feldberg ialah ia bukan sahaja gunung tertinggi di Black Forest, malah merupakan juga gunung tertinggi di Baden-Württemberg. Pada puncak tertingginya iaitu ketinggian 1493 meter dari paras laut, Feldberg di Black Forest menawarkan salah satu pemandangan panorama yang paling luas di Jerman. Tidak hairanlah mengapa Feldberg berjaya menarik tumpuan peminat sukan musim sejuk dan tempat percutian musim sejuk yang paling popular di Black Forest. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Gatal rambut. Okey, sekejap ya. Sekejap Mi betulkan. Sekejap kita naik ke atas dulu, kejap lagi baru kita betul dulu. Okey, ni yang ni turun kan. Yang ni turun. Yang ni sikit lagi, dekat tu je. Okey. Dekat ni sikit sekejap sampai. Tak payah. Dia kena jalan tak? Bagi panas kan? Tak nampak ya Allah. Okey, sekejap. Bang nak cakap sekejap. Okey. Okey, anak-anak kita kena pastikan dia pakai snow cap. Tutup habis. Sini memang sejuk. Tadi kami turun -3. Jadi habis keras tadi. Ya. Sebab kena air. Oh. Saya punya jari tu, jangan lama sangat lah. Sekejap. Dah okey. Session. Okey, jaga Google Jangan Umi tau. Kita main sama-sama Kan sama dengan Umi. Okey, jom. Ja, okey ja. Ja, buat macam ni ja. Ja. Buat macam ni. Okey. Ja kuat. Steady lah. And on we'll go. Okay. So itu pintu gerbang dia. Pusing sini sikit. So kita berada di 1287 meter dari alas laut. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on
my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Safiah, jalan dulu. Umar, jalan dulu, Umar. Okey. Suhu ketika ini adalah negatif 3 darjah Celsius. Tetapi keadaannya seperti negatif 10 darjah Celsius. Sangat sejuk. Kami juga tidak sangka angin sejuk bertiup begitu kuat. Rakan kami yang selalu datang Feldberg juga menyatakan ini suasana paling sejuk pernah mereka alami. Mak, belum lagi, Mak. Ha? Tak, lepas tadi je tu. Kat bawah dia dah sound dah. Mak. Umar kena zip dulu baju ni. Sejuk tak? Ha? Tak. Lihatlah, anak-anak memang teruja dan tak sabar nak main salji. Mak yang tengok ni, hailah, sabar je lah. Kami dah pesan dah tadi. Tunggu dulu. Punyalah teruja anak-anak sampai terbaring atas tu. Ha? Safiah, sini Safiah. Umar atuk sejuk ke. Safiah. Tu pergi nak taruh. Taruh. Okey. Umar. Ambil yang tu. Betul. Betul. Gambar nombor 1. Keadaan memang agak huru-hara apabila anak-anak yang kecil mula menangis. Anak kami yang ketiga ini memang awal-awal lagi sudah tumpas. Menangis tidak berhenti kerana kakinya sudah kesejukan. Ini menjadikan saya terpaksa memeluknya lebih kerap untuk menenangkan dia dan menggerakkan badannya supaya dia tidak tertidur. Antara kenapa saya katakan trip ini huru-hara adalah kerana kami yang dewasa pun terkejut apabila angin bertiup kencang. Sehingga kan rancangan kami untuk bergambar beramai-ramai gagal. Jadi tak adalah kenangan posing beramai-ramai di atas gunung kali ini. Okey. Jom dengan Abi. Jom. Okey. Woohoo.
I feel okay. I feel okay. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Yo. I don't wanna waste what's left. Oh. Okay, ma. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, Okay. I don't wanna waste what's left. Ain, smile guy. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow through the sun rays. We'll go Best ma. Ha? through the wastelands. Okay, naik atas lagi. Naik atas lagi. Pergi. Cakap pun tak boleh. Angin kuat. Sekarang angin kuat. Go, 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 go. Woo! Woo! Okay. Macam mana perasaan? Okay. Boleh, takut. Tapi lama-lama dah. Dash. Okay. Naik lagi. Go. Go. Tarik, tarik, tarik. Alah, Abi lah. Ayo buat Abi naik. Finding life along the way, melodies we haven't played. Okay, mulut dah. Dah rasa sakit. Rumah. Okay. Echoing around these walls, Ini kita juga pula. fighting a song. I don't wanna miss a beat. Ada punah. Okay, dia break. Okay. Okay, kita dah dekat. Ada budak lah. Ni. Ada budak. Okay. Kita cuba. So, cuaca sekarang. Rumah okay? Letak. Nasi okay? Pakcik Iman okay? Okay. Okay. So, boleh? Sabar, ada budak kecil, sabar. Jangan biar. Okay, kita nak turun pula apa ni? Okay, merancak sekarang. Macam Feldberg. Angin kuat. Sabar. Okay, nampak. Syok lah. Tepi lah. Boleh? Entschuldigung. Entschuldigung. Okey. Memang rancak. Okey. Sabar semua. Semua sabar Okey. Okay, here we go. Sama lagi. 12 seconds later. Okay, ni Afia pula. Dan Afia tadi. Tadi Afia pun nak jadi tak dah. Kaki kat sini. Barulah dia. Kaki kat sini atas. Kaki tak atas. Dengan ni kaki atas. Ya? Dah. Okay. Okay.
A few moments later. Okay, take 2. Okay. Okay. So, Ain, Subai, Dai, go! Wow, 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 Few inches later. Okay, tambah. Tak apa, Habib pegang. Okay, kali ni Umar pula. Kita tengok Umar pergi macam mana. Umar, okay? Okay, Umar kira Ain Subai dengan go! Six and a half hours later. Okay, peserta kedua sudah tewas. Umar. Ha? Safia tak tewas lagi. Dah. Kenapa cakap apa? Dah 52. Boleh sekejap lagi. Okey, Ma. Kita nak balik lah. Steady, Ma. Sikit lagi. Okey, Pakcik Ma, ambil gambar kita. Banyak yang kami belajar dari trip kali ini. Memandangkan ini adalah pertama kali kami sekeluarga bermain salji, banyaklah kekurangan persediaan kami, terutamanya pakaian anak-anak. Di kesempatan ini, kami Duan Lin ingin mengucapkan jutaan terima kasih buat keluarga Aiman dan Noni, keluarga Amar dan Syaira, serta keluarga Kadir dan Syakira. Okay, best main snow. Best ke tak best? Tak best. Nak main lagi tak, Wah? Nak lah mau cakap. Okay. Okay, Umar cakap Umar tak nak main snow lagi. Bye. Dia nak air ni? Ya? Nak air ni? Makaroni. Makaroni dengan ni lauk dia. Yang ni apa? Mana makaroni? Bukan makaroni tu. Astagfirullahalazim. Mataku. Tadi keropak tadi. Itu keropok kecil. Ada makaroni. Tak ada yang boleh ni Ini apa ni? Oh, kuah roti. Kuah roti kan? Sambal perut, sup kambing. Sup Dia ni kambing. kuah apa? Kuah kambing. Oh. Kuah kambing. Terbaik. Terbaik menu daripada tuan rumah. Sedap. Tuan Aiman dan Tuan Guru Aiman. Sedap. Best. video ini ada episod sebelum tau, iaitu kami naik kereta api intercity dan video kami jalan-jalan di Villingen-Schwenningen. Bagi yang belum tonton, bolehlah tonton ya. Wah, jadi. Okey, semalam tak jadi. Pengajaran daripada semalam. Okay guys, kita ambil ais ni. Nampak tu rumah tu. Balik lah dia. Sekarang pukul 5. Jam kuku clock di Black Forest berbunyi.